tak sabar nak balik jumpa you. I rindukan you tau. You tak rindukan I ke? Mestilah rindu. Lama tak jumpa kawan kan? Nanti bila I balik, I nak you ada kat airport tau. I nak you sambut I. Nak red carpet ke hitam metalik? Tak payahlah semua tu. You datang, you senyum depan I pun dah cukup. You dengan Rifki adalah orang yang paling akrab dengan I. So, of course, I nak kurang ada. Nanti sebelum balik nanti, remind tau sebab nak kena apply cuti. Okay.